Ya Allah, cantiknya. Bukankah seronok ni rasa hati bila kita dapat jamu makan macam ni? Ah, puan-puan jangan lupa ya tentang peraduan resipi kita ni tau. Okey, yang mana yang menang tu akan bersama Chef Wan dan rancangan saya. Hantarkan resipi korang semua cepat-cepat. Seronok betul. Apa dia? Sesiapa yang menang peraduan tu akan muncul dalam televisyen. Saya rasa kalau awak masak kuih bengkang awak tu, tentu awak menang. Takkanlah dia orang nak kuih kampung dalam rancangan dapur moden macam tu. Cubalah, Mak. Mak tentu cantik dalam televisyen. Mak masuk televisyen. Mak masuk televisyen. Nanti rupa Mak macam rupa kartun. Harapnya tidaklah. Dah. Makan sarapan tu. Tak ada siapa yang nak masuk. Mat, bila habis sarapan nanti, tolong bapak siapkan generator kuasa matahari tu ya. Minta-minta Cakrani dapat kumpul cukup tenaga matahari untuk bekalan kuasa televisyen kita. Ah, saya dapat satu idea. Bapak berhenti kerja, kita buka kilang generator kuasa matahari ya. Bukan. Kalau kita hantar kuih bengkang Mak ke peraduan tu? Kan Mak kamu tak mau. Kita janganlah bagi tahu Mak. Haha. Bagus juga ya idea awak tu, Mat. Kita minta Mak masak kuih bengkang, kemudian diam-diam kita masuk peraduan tu. Nasib baiklah bapak ni suka kuih bengkang. Kenapa? Bolehlah Mak masak kuih bengkang. Saya dan Mat rasa teringin benar nak makan kuih bengkang awak petang ni. Kalau nak makannya mudah. Tapi nak menyediakannya rumit, yuk. Tunggulah kalau-kalau naik gaji nanti. Dah lama kami tak makan kuih bengkang Mak. Mak pun dah lama tak merasa kenaikan gaji bapak. Ana boleh tolong Mak? Ya. Saya janji besok saya akan betulkan balik atap yang berlubang akibat mesin saya dulu. Baiklah, kalau dah teringin sangat nak makannya. Yeay! Mak bila dah siap masak macam ni. Kami pun seronok. Cantik. Glamour, you glamour. Glamour? Mak? Opa, jemput makan. Tari rasa kuih bengkang kami ni. Opa tak bolehlah. Sebab nak minta tolong angkat denah ayam tepi kebun tu. Siapa agaknya yang boleh tolong Opa? Saya boleh tolong angkatkan denah tu, Opa. Oh, baru teringat. Tak boleh. Sebab tak boleh. Tak apalah. Saya boleh tolong Opah angkatkannya. Kamu semua makan dulu. Mak nak pergi tolong Opah sekejap. Kita berjaya. Habiskah kita nak makan apa? Sardin. Tolong hantarkan ni, Encik Murali. Sedap baunya. Itu kuih bengkang Mak. Kami hantarkan untuk peraduan resepi. Kalau macam ni lah baunya, dah tentu dapat nombor Wahid. Besok kita akan dapat tahu Mak menang ke tidak. Mak awak tu memang pandai memasak lah, Mat. Oh! Awak rasa bila Mak awak menang nanti, dia ada rancangan buka restoran ke, Mat? Wah, tak terfikir pun macam tu. Yeah.
pada rancangan minggu ni Wan dah terima macam-macam resepi. Kenapa tiba-tiba je semuanya berminat sangat dengan rancangan memasak ni? Macam dia orang lah yang hari-hari memasak. Saya memang minat. Ini rancangan kegemaran saya. Saya juga. Ana pun. Nama perindu. Ya, puan-puan. Dan tibalah waktu yang dinantikan. Setiap tahun seorang sahaja peserta yang akan berjaya terpilih di rancangan ini. Tahunnya agak istimewa tau. Kenapa? Kalau perhatikan sini, resepi yang dipilih resepi daripada kampung. Dan tentu ramai dah berdebar-debar menunggu di situ. Dan pemenangnya pada tahun ini tak lain dan tak bukan ialah Puan Yan Chi. Ha, tahniah-tahniah Puan Yan Chi dengan kuih bengkang rumahnya. Pemenang macam mana? Mak tak masuk peraduan tu? Kami yang kirimkan. Nanti Mak kena masuk televisyen. Nanti Mak jadi kartun. Yeay! Encik Kamal tu kenal ramai usahawan yang sedang cari projek baru. Kalaulah mereka nampak ciptaan ayah ni. Ana, tolong Mak sekejap. Mak, bas akan bertolak dalam masa setengah jam lagi. Mak dengan bapak banyak kerja ni. Takkan nak main bola sekarang. Tapi... Tak ada tapi-tapi, Mat. Yuk, Ana sajalah yang ke bandar. Biar Yah di rumah saja. Kenapa pula? Yah tak maulah, Yuk. Kita ni kan orang kampung. Bukannya orang glamour. Malu, Yah. Pada saya, awak tu lagi cantik dari orang glamour. Kalau Yuk dah ingat macam tu... Cantik. Mat, awak buat apa lagi tu? Kuih bengkang tu bukannya permainan.